Okey. Dah settle dah. Nak keluarkan waterpump bos. Okey. Tu lubang waterpump. Volkswagen Jetta. Nak kena buang habis semua. Okey. Sekarang ni kita pergi tengok waterpump pula. Okey. Ni adalah waterpump Jetta, Volkswagen Jetta. Ini waterpump Volkswagen Cross-Torrent. Dua-dua adalah jenis yang sama. Okay, jadi Cross-Torrent ni, ini Cross-Torrent pun sama juga waterpump. Okey, punca kerosakan waterpump Volkswagen Jetta. Kalau tengok dari segi ni tak nampak apa. Bila kita pusing ni, dia akan rasa. Bila dia rasa, dia akan rasa dek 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 dek. Rasa macam apa, macam ada benda yang sangkut. Nampak pusing tu. Tapi bila dia nak betul-betul, itulah bunyi dia. Okey. Ni dia ada dua puli. Satu puli di belakang ni adalah untuk supercharge. Yang depan ni belakang supercharge, yang depan ni water pump. Jadi nanti kita tukar yang baru. Okey. Good. Seminit. Okey, running test. Kita tukar water pump. Kita tengok water pump jalan dengan cara tengok ayak. Kalau ayak turun, dia dah susah jalan.